Hai, Assalamualaikum semua. Saya Ikhwan Ismail The Librarian. Selamat datang ke YouTube channel saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Saya Muhammad Ikhwan Ismail ataupun dikenali sebagai Ikhwan Ismail The Librarian. Saya merupakan seorang pustakawan. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda satu perkara yang mungkin ramai yang tahu, mungkin ramai yang tak tahu, especially for the academics, pada pensyarah yang mungkin tertanya-tanya bagaimana hendak measure impact dari segi penerbitan mereka daripada diri mereka sendiri dan sebagainya. Sebab baru-baru ni ada terima soalan bagaimana dia nak mencari age index beliau. Jadi saya, di kata lain, saya buat video ini supaya memberi panduan kepada anda semua bagaimana kita hendak mencari ataupun menilai dari segi impact daripada penerbitan kita yang telah kita publish di mana-mana jurnal dan sebagainya. Okey, sebelum itu, hari ini saya fokus kepada age index. Okey, untuk makluman anda semua, untuk measuring impact, terutama sekali dari segi artikel kita kepada diri kita, dia ada beberapa kategori. Yang pertama sekali adalah dipanggil author research impact ataupun author impact. Macam kita sebagai penulis, kita sebagai seorang penyelidik, kita nak tahu berapa dah kita terima citation. Selama ni mungkin kita dah ada publish lebih kurang 10-12 artikel, title dan sebagainya. So macam mana kita nak pastikan, nak melihat kepada reputation, citation yang kita terima. Dan erti kata lain, ada satu measurement yang dipanggil age index. Okay, itu adalah lebih kepada penilaian kepada author itu sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua dipanggil article impact. Article impact ni ada yang kita boleh katakan, kalau kita buka Scopus, buka Web of Science, buka Dimensions.ai, buka Microsoft Academic, dia ada satu measurement kepada setiap setiap artikel tu yang dipanggil citation, ataupun ada yang dipanggil time cited, ada yang dipanggil cited by dan sebagainya. Google Scholar pun ada dipanggil citation. Itu adalah melihat kepada impact kepada artikel yang kita publish tu. Adakah artikel itu menerima citation sekian tahun, ataupun dari semasa ke semasa dia menerima citation. So kita boleh monitor citation yang diterima daripada platform-platform berikut. Okay, kita ada lagi macam institutional impact. Macam mana universiti itu mendapat citation dan sebagainya. Ada pengiraannya untuk institusi. Ada juga pengiraan yang kalau anda biasa dengan impact factor. Impact factor, ramai yang mungkin silap faham. Impact factor bukanlah penilaian reputasi untuk untuk individu, untuk artikel, untuk institusi, tetapi ia adalah untuk pengiraan, measurement untuk pengiraan reputasi ataupun mereka punya measurement impact untuk journal. Okay, journal, kalau contohnya Journal of ABC, Journal ABC tu impact factor dia berapa? Dia ada pengiraan dia dari segi publication dengan citation. Kalau journal, ada measurement dia adalah impact factor. Kalau penulis ataupun penyelidik itu, measurement, measuring impact dia adalah dipanggil age index. Okay, so ada lagi pengiraan ataupun measuring yang dari segi impact, dari segi yang terbaru yang kita boleh katakan tidaklah terbaru, tapi salah satu yang terbaik, iaitu dipanggil L matrix. Yang mana alternative metric ni, macam contoh, ada pengiraan jika anda mewawarkan, kita nak lihat dari segi impact artikel itu di dalam social media platform. Contohnya di Twitter, di blog, di Facebook dan sebagainya. Ada juga pengiraan atau L-metric itu. Tapi pada hari ini saya nak lebih pada fokus kepada age index. Eh? Okay, so bila age index tu, dari segi author ni, saya tak mahu cerita yang teori semua ni. Ini mungkin mengambil masa yang begitu banyak. Tapi dia ada banyak sebenarnya pengiraan age index itu. Dia ada H index, ada G index, okay, dan sebagainya. H index ni boleh dapat daripada mana? Daripada pelbagai platform, terutamanya yang fokus kepada setiap universiti untuk tujuan kenaikan pangkat. Banyak yang refer kepada Scopus, Web of Science dan juga Google Scholar. Okay, itu yang kebanyakannya. Kan macam saya cakap tadi, ada bukan saja H index, ada G index dan sebagainya. Tetapi yang popular adalah H index. Okay, I-10 index ni ada di dalam Google Scholar. Okay, so hari ni saya lebih fokus kepada H index. Okay, sebelum saya nak terangkan di mana kita boleh dapatkan H index, H index seperti yang saya cakap tadi, kita akan boleh dapat daripada
Scopus daripada Web of Science dan juga Google Scholar. Okey, sebelum saya kita pergi ke tiga-tiga ni, saya nak tunjukkan contoh macam mana kita nak kira action index kita tu. Sebenarnya mudah, tak susah mana. Anda boleh, saya bagi contoh ke Google Scholar dulu eh. Okey, kalau Google Scholar, okey, contohnya Google Scholar ni, kalau kita lihat, okey, yang mana contohnya penulis ini, saya random saja untuk apa ni mencari penulis ini. Dia punya age index beliau adalah 15. Okey, bagaimana kita dapatkan 15 ni? 15 ni daripada kalau dinyatakan di sini oleh age index Google Scholar, author ini mendapat 15. Bagaimana beliau mendapat 15? Okey, kiraan dia macam ni. Simple saja. Kalau kita lihat turutan daripada yang telah ditunjukkan di sini adalah dia daripada yang paling tinggi citation ni, kedudukan ini katalah kedudukan nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 sebab mengikut kepada turutan citation yang diterima paling tinggi sehinggalah yang paling rendah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, okay, 9, 9 dan seterusnya 9 sehinggalah saya nak tengok kan. Saya boleh katakan 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kenapa saya berhenti di 15? Sebab pada artikel yang ke-15 ni, kalau anda lihat, okey, artikel yang ke-15 ini, okey, yang ke-15, okey, anda boleh lihat di sini adalah bahawa citation yang diterima adalah 15 sama ataupun lebih daripada tangga ke-15 ini. Okey? Citation yang diterima adalah sama ataupun lebih tinggi daripada kedudukan 15. Jikalah, kenapa saya tak pilih 16? Sama, kenapa saya tak pilih sini 16? Kerana 16, kedudukan 16, nombor 16 ini lebih besar daripada citation yang diterima. Jadi, H index kepada author ini adalah 15 kerana citation yang diterima kedudukannya daripada turutan paling banyak hinggalah ke bawah. So 15 kedudukannya, citationnya mestilah sama ataupun lebih besar daripada jumlah nilai citationnya daripada kedudukannya nombor 15 ini. Nombor 16 ni kenapa tak boleh? Nombor 16 ni disebabkan citationnya adalah 14. Maknanya ini lebih kecil daripada nombor kedudukannya 16. Jadi H index dia berapa? H index dia adalah 15. Okey, itu sebab kalau kita lihat kat sini action index dia adalah 15. Okey, so kalau dia dalam Google Scholar, bagaimana kita nak dapatkan Google Scholar punya action index? Kalau ini citation eh, anda boleh pergi kat Google Scholar sebenarnya. Google Scholar mana, anda boleh terus mencari, katalah mencari dia punya apa ni, nama sesiapa lah, nama supervisor anda ke, nama anda sendiri ke. Macam contoh nama saya lah, saya tak adalah banyak apa ni, saya punya citation kan, saya bukan publish banyak sangat lagi lah. Doa-doa lah saya supaya saya publish banyak lepas ni kan. So H index saya 2. Kalau tengok yang pertama ini, okay, yang pertama kedudukannya telah disusun daripada yang paling tinggi hingga ke yang paling rendah. Tapi artikel nombor 1 saya 7, nombor 2, 6, mana lebih sama ataupun besar. Nombor 3, kalau kita lihat, dia dah 1. Maknanya yang citation nombor 1 ni lebih kecil daripada kedudukan nombor 3 saya. Jadi H index saya adalah berada di nombor 2. So H index saya adalah 2. So kalau kita lihat, citation ni nombor 2. Okay, itu cara dia untuk mencari, untuk mengenal apa itu H index, bagaimana nak buat pengiraan H index dengan lebih mudah dan bagaimana kita nak mendapatkan H index daripada Google Scholar. Macam mana dekat Scopus? Okay, pergi dekat Scopus. Anda boleh pergi dekat Scopus. Anda boleh dapatkan, anda pergi ke bahagian authors. Pergi dekat bahagian authors, anda boleh cari nama sesiapa saja yang anda ingin carikan. Contohnya nama anda sendiri ataupun nama nama sesiapalah yang anda nak tengok H index. Kalau selalunya yang mungkin menonton ni nak melihat
each index masing-masing kan. So type nama anda masing-masing, author last name dengan author first name. Okey, ada perbezaan, ni adalah last name, yang ni adalah first name. Okey, so anda bolehlah letak macam mana anda boleh try. Contohlah saya hendak cari nama profesor ni, rakan saya, dia beliau merupakan pensyarah dulu di USM dan sekarang di Qatar University. So bila dah dapat result dekat situ, anda boleh terus pergi dekat nama dia kat sini. Contohnya saya type, saya klik saja sebab dia akan tulis kat situ view author profile. Anda nampak tak? Kat situ view this author profile. So saya klik dekat situ. So saya klik dekat situ sebab ini saya pasti yang ini adalah beliau punya. So saya boleh lihat dekat sini adalah matrix overview berkenaan dengan Prof. Basim ni. So saya boleh lihat dia punya citation berapa, dia punya dokumen dia berapa dan sebagainya. Anda boleh lihat di sini. Okay, anda boleh lihat kat sini ni dokumen dia yang telah diterbit, dokumen berapa banyak artikel yang telah diterbitkan, iaitu 302 artikel. Okay, berapa citation yang diterima? Okay, citation diterima adalah 31,276 daripada berapa? Daripada citation daripada 21,341 dokumen cite artikel beliau ini. Okay, dan H index dia berapa? H index dia kita boleh lihat dekat sini. Kalau anda nak check betul ke tak H index dia 94 ni, anda boleh buat pengiraan yang saya ajar tadi. Okay, itu cara dia. Okay, bagaimana kat Way of Science? Okay, Way of Science dia anda boleh cari dekat sini, tapi saya lebih suka anda pergi ke Publons. Okay, Publons ni adalah merupakan satu website yang mana dahulunya dalam Web of Science lebih dikenali sebagai Research ID. Sekarang ini dia dipanggil Publons, supaya Publons tu di satu website yang bukan saja kepada untuk metric kepada measurement kita punya impact, dia lebih kepada showcase our peer review dan auditorial contribution for academic journal dan sebagainya. Okay, dia under clever analytics. So anda boleh pergi ke Publons, type saja Publons, yang ni tidak perlukan subscription dan sebagainya. Anda pergi je dekat Google, anda boleh klik pada Publons kat sini. Okay, anda boleh nampak kat sini. Okay, anda type Publons dekat first result dekat sini, anda type Publons.com ni. Okay, klik kat sini. Apabila saya klik dekat situ, okay, anda boleh mencari. Okay, anda boleh mencari terus. Anda boleh search kat sini. Okay, search. Okay. Contohnya saya nak cari nama tadi, nama apa? Prof. Basim tadi tu. Saya boleh type Basim kat sini. Okay. Alright. Sebab mungkin ada di certain university yang tidak ada akses kepada Web of Science. Jadi kita boleh gunakan Publon ni untuk mendapatkan mana-mana author yang berada di dalam yang register di dalam Publons ni. Contohnya di sini saya boleh klik dekat sini. Contohlah saya klik mana-mana saya nak cari Basim Hamid, ada tak? Kejap saya try. Okay. Okay, Basim Hamid, yang profesor yang sama saya tunjukkan dekat Scopus tadi tu. Saya klik dekat sini dan anda boleh lihat ini adalah maklumat ataupun kita katakan any articles yang dipublish di dalam Web of Science. So Prof. Basim ni kalau anda lihat publication di dalam Web of Science adalah sebanyak 280. Total time cited ataupun total citation dari keseluruhan paper daripada 280 artikel tu adalah sebanyak 28,460. So H index tadi ada berapa? Ada 90. Okay, so maknanya H index untuk di dalam Web of Science untuk Prof. Basim ni adalah 90. Okay, tadi dekat selalu orang tanya kenapa dekat dalam Scopus 94 dan kenapa dekat dalam Web of Science dia 90, kenapa tak sama? Okay, ketaksamaan ni kerana dia adalah pengiraan daripada dokumen dengan citation di dalam population dia sendiri. Contohnya ini dalam Web of Science yang sekarang ni kita lihat adalah Web of Science publication dia 280, total time cited ataupun total citation dia 28,000, H index dia 90. Ini adalah berada dalam population. Dalam profession apa? Web of Science. Okay, Web of Science. Okay, kalau kita lihat di dalam Scopus, okay,
Dia punya, kita boleh lihat dari segi dokumen dia 302, citation 31,000 dan HNET 24 sebab ini adalah population di dalam Scopus. Okay, so dia tak sama sebab population dia berbeza. Kalau kita lihat dekat dalam Google Scholar, Probasim, kalau kita lihat dalam Google Scholar, okay, berbeza pula sebab population dia adalah di dalam Google Scholar. Jadi perbezaan ini adalah kerana perbezaan platform ataupun population di database-database yang saya sebutkan ini. Kalau kita lihat H-index, kalau di Scopus tadi 94 Probasim, lepas itu di dalam web of science 90, tetapi kita tahu bahawa population dalam Google Scholar ni lebih besar, jadi citation H-index beliau adalah 104. Anda boleh lihat kat sini. Okay, citation dia, dokumen dia dan issue index dia adalah lebih besar, lebih banyak daripada ketiga-tiga platform. Okay, saya rasa itu saja penerangan saya berkenaan issue index. Mungkin saya lepas ni saya akan kongsikan anda mengenai visual impact yang lain daripada dari segi impact factor, dari segi total citation dan sebagainya. Mungkin saya akan terangkan pada video akan datang. So, saya harap anda semua faham apa itu H-index. H-index, erti kata lain, adalah untuk menilai reputasi, hendak menilai impact ataupun orang kata impact penerbitan kita dari segi kepada terhadap individu kita sendiri. So kita nak tahu berapa dokumen yang telah kita terbitkan dan berapa citation yang kita telah terima, dan ada satu ukuran yang diberi nama sebagai H-index. Okay, itu saja buat masa ini. So please subscribe my YouTube channel. Please like and share dan moga-moga ia memberi manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum. Jika ada soalan boleh komen di bawah. Okey, itu saja buat kali ini. Nantikan video seterusnya. Saya ucapkan terima kasih kepada anda semua yang menonton. Pastikan anda subscribe, like dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum.